Nabi kata, "Aghliqul abwabakum." Tutup pintu-pintu rumah kamu. Ha? "Wa khammiru aniyatakum." Tutup tudung makanan, bekas-bekas makanan kamu. "Wa auqu asqiyatakum." Dan tadi bekas makan, yang ni bekas minum. Bekas minum tudung, tutup. "Wa atfi'u surujakum." Tutup lampu-lampu pelita kamu. "Fa inna syaitan," kerana setan tak boleh buka pintu yang tertutup, tak boleh buka bekas yang tertudung, dan dia tak boleh buat apa-apa benda jahat pada bekas-bekas yang terlindung ni. Tapi kalau tuan-tuan biar macam tu, dia boleh bubuh penyakit, dia boleh bubuh benda-benda tak elok masuk. Tapi kalau tuan-tuan tutup, bismillah, tutup, dia tak boleh buat, dia tak boleh buka. Kemudian Nabi SAW kata apa? Tutup pelita-pelita kamu, kerana tikus akan dihasut oleh iblis, dan tikus tu akan lari-lari-lari-lari-lari, langgar pelita, rumah terbakar.